Selamat pagi. Hari ini kita akan bincang soalan-soalan checkpoint satu. Okay, kita tengok soalan perta pertama. Hitung beza antara median dan mood. Apakah mood? Mood adalah data yang wujud paling kerap. So, apakah data yang wujud paling kerap? Satu. Okay, dengan kekerapan satu adalah tiga. Okay, dia wujud tiga kali. Okey, sekarang kita nak cari median pula. Apa median? Median adalah data yang berada di center. So, kita kena susun ikut tertib dulu. Saya ikut tertib menaik. So, kita akan cari data yang berada di tengah. Kita boleh guna cara potong. First and last. Second dengan second last. Third, fourth. Okey, so yang tertinggal adalah lima. Itulah median kita. Jika median ada dua, kita kena cari purata. Tapi sini tak perlu. So kita sudah ada median, sudah dapat smooth. Sekarang kita boleh cari beza dia. Okey, iaitu penolakan. So kita punya jawapan adalah C. Nombor 2, semuka dimasukkan ke dalam sebuah kotak. Pilih secara rawak. Apakah peluang mendapatkan nombor perdana? So nombor perdana adalah nombor yang hanya boleh bahagi dengan diri mendapatkan satu kecuali satu. Jadi di sini satu mestilah bukan nombor perdana. Dan yang kedua semua nombor perdana bukan nombor genap kecuali dua. Jadi dua adalah satu-satu nombor genap yang merupakan nombor perdana. Empat out. Okay, dia nombor genap out dan dia bukan dua. Okay, so yang the rest kita akan kaji satu persatu. Okay, dua in. Okay, dia adalah one and the only one nombor genap yang merupakan nombor perdana. Okay, tujuh yeah, sebelas yeah, dua puluh satu tidak sebab dua puluh satu boleh bahagi dengan tujuh dan bahagi dengan tiga. Tiga puluh tujuh year. Lima puluh satu, Okey, kita cuba bahagi dengan 3. 1 bahagi 3, 21. Ha. Kita boleh dapat 17. Jadi, 51 pun bukan. So, di antara 8 kad, 4 adalah nombor perdana. Jadi, peluang untuk dapatkan kad nombor perdana, kita ringkaskan, kita dapat 1 per 2. Okey, nombor 3, seorang tukang memerlukan P masa membuat Q rak. So, berapa masa yang diperlukan untuk buat 3 rak? So, ini berkadaran lah. Hubungan antara masa dengan bilangan rak yang dihasilkan. So, P masa menghasilkan Q rak. Jika 3 rak, berapakah masa yang diperlukan? Jadi, saya guna X sebagai jumlah masa yang diperlukan. Di sini kita boleh darab silang. Q darab X P darab 3. So, kita dapat formula seperti ini. Kita nak cari X. Jadi, kita akan buang Q ke belakang. Menjadikan X kita adalah 3P per Q. So, jawapan kita adalah A. Nombor 4. Okay. Yang manakah mempunyai ungkapan yang serupa setelah dipermudahkan? Jadi, kita kena kembangkan inilah. 3X Tolak 5 kurungan X tolak 2. So, kita kena kembangkan ini. Negatif 5 kali X. Oh, besar ni. Tak payah guna satu lagi. Okeylah, tak apalah. Haa, eh? ah, okey. Negatif 5 kali X. Okey, kita akan dapat negatif 5X. And then negatif 5 kali 2, negatif kali negatif, kita akan dapat positif X. Kemudian, 3X tolak 5X, kita dapat negatif 2X. 10, kita tak boleh buat apa, jadi biarkan di sana sahaja. Okey, jadi samalah dengan yang lain. Okey, 2X salin, negatif 4 kali x dalam kurungan jadi negatif 4x and then negatif 4 kali positif 1 negatif positif dia akan jadi negatif 4 jadi xx kita boleh ringkaskan lagi dapat negatif 2x negatif 4 kita tak boleh buat apa jadi kita bawakan sahaja sama juga dengan ini Okey, and then 2X, kita boleh tolak dengan negatif 2X di belakang, dapat negatif 2X, 10, dah tak boleh buat apa, turunkan sahaja. So, manakah yang sama? Okay, yang the first and the last. P dan R. Jadi, jawapan kita adalah B, cut uh, P dan cut R adalah serupa. Okey, nombor 5. Dalam sebuah sisi 4, setiap daripada dua sudut mempunyai ukuran 115 darjah. Jika sudut ketiga ialah 70 darjah, berapakah ukuran sudut yang satu lagi? Jadi, sisi 4 ada berapa sudut? Pedalaman Ada 4. Jadi, kalau kita ada 2 dan lagi ketiga 70, yang keempat ialah apa? Jadi kita boleh buat formula macam ini. Tambahkan ke empat-empat sudut pedalaman and then bersamaan dengan jumlah sudut pedalaman untuk sisi empat iaitu 360. So selesaikan ini saja. Kita akan dapat X bersamaan dengan 60. Jadi jawapan kita adalah A. Okay, nombor 6. Dalam raja berapa lagi kan? Empat sama yang kecil perlu dilorekkan untuk mendapatkan 4/5 daripada segi empat sama yang di yang kecil dilorekkan. So, 5/4 kalau saya nak samakan dengan rajah ini sebenarnya macam inilah. Okey, 4/5. So, saya gandakan 4/5 ke atas rajah ini berapa kotak atau berapa segi empat sama yang masih diperlukan? Satu, dua, tiga, empat, lima. Jadi jawapan kita adalah A, lima. Okey, selain daripada jawapan ini, kalau you nak kira pun boleh, lagi rumit. Okey, tapi kita boleh buat. Okey, empat per lima. Okey, bersamaan dengan kita kecilkan setiap kotak kepada sepuluh kan? Jadi 10 per berapa? Okey dan kita tahu sudah ada 3 di sini. Jadi 3 tambah X. X adalah mewakili kotak yang perlu dilorekkan lagi. So kita selesaikan inilah. Nisbah yang sama. Nisbah yang sama. Jadi kita tahu 8 bersama dengan X tambah 5. Jadi X sama dengan 5. Bagi saya, cara atas lagi senang kan? Kita cuba gandakan dia. Kita boleh nampak warna okay, yang belum dilorekkan. So, itulah jawapan kita. Okay, nombor tujuh. Kala membayar XZ. Okay, apa tu Z? Z adalah mata wang yang digunakan untuk menjawab soalan. Untuk tiga karton jus, berapa harga untuk lima karton jus? Okay, ini macam perkataan juga. Hubungan antara duit dengan um, produk ataupun bahan yang kita beli. So kita dapat X Z boleh beli 3 katun So kalau 5 katun Berapa duit dia? Berapa harga dia? So kita darab silang Kita dapat berapa harga Dengan 3 sama dengan 5 X So kita nak cari berapa harga kan? So kita buang 3 ke belakang kita dapat 5x per 3. So jawapan kita C. Nombor lapan, ni persamaan serentak. So, kita akan cuba analisis. Dia lebih bersesuaian penggantian atau penghapusan. Okay, dia sudah susun sama dah. X di depan, Y di setengah. Yang last ialah nombor. And then yang kedua, Y dia adalah sama. Jadi, cara yang paling senang kita pemansuhan. Dengan mansuhkan 3y. Jadi kita tolakkan kedua-dua persamaan ini. 2x tolak x kita dapat 1x. 3y tolak tambah jadi tolak. Jadi 3y tolak 3y sudah dimansuhkan. Dan 13 tolak 11 kita dapat 2. So only one step saya sudah dapat x. Tapi soalan nak y kan? Okay, so gantikan x ke mana-mana persamaan. So, saya pilih inilah. Sebab dia tak ada perkali untuk X. Jadi, 2 adalah X yang saya dapat tadi. Tambah 3Y sama dengan 11. So, selesaikan ini sahaja. Saya boleh dapat Y sama dengan 3. Eh? Okay, Y sama dengan 3. Okay, next. N ialah suatu nombor Apabila didarabkan dengan tujuh, kemudian enam ditambahkan, hasilnya adalah empat puluh satu. So, antara berikut yang manakah mewakili hubungan itu? D. Okay, last. K tambah, K tambah K, tambah K, tambah K, tambah K. Okay, king kong tambah seekor lagi king kong, tambah lagi seekor, seekor, seekor. So, ada berapa ekor king kong? Lima. Senangnya. Okey, kenapa bukan C? C ialah darab. Okey, K darab K darab K. Kita dapat K5. So, yang lain semua tak, tak, mungkin lah. Jadi, jawapan kita B. Jadi, itu sahaja untuk perbincangan checkpoint 1.